Dr. 9 TV. Okey, teruskan menyokong Dr. 9 TV. Kita lihat banyaklah aplikasi terhadap cultural heritage lah, menggunakan komputer dan art. So ini adalah satu kita sikit perbincangan lah. Nanti kejap saya akan share beberapa research yang telah dilaksanakan hasil daripada aplikasi teknologi komputer dalam art, dalam konteks cultural heritage dan juga virtual heritage. So kalau kita tengok introduction, kita refer kepada creativity, macam mana kita mengadaptasikan teknologi kreatif ni dalam heritage, cultural dan sebagainya. Dan kita tengok yang kedua adalah kita melihat dari aspek digitalization, how we can use to extend the reality to use extend reality, and to virtual museum, artificial intelligence, digital games and 3D cultural heritage data. And we also looking into the empowering heritage and creativity technology in Malaysia, and we to discuss a bit on Y and Z generation about the scenario of the cultural heritage in 21st century, and what we're looking also in several aspect on value of heritage. So these two things will be discussed in this week. And we just continue to the conclusion about what we are discussing for this week lecture. So maybe if you got some question to ask during the lecture, so please ask, and maybe we can discuss more about this topic. Okay. When we look into the technology, creative technology, they are interdisciplinary science discipline that combine 4 fields of computing, art, design, and humanity. Okay, so the field of creative technology cover the area of production design, digital design, advertising, and media generated based on the use of computer software, electronics, and data-driven engine. Okay, and for example, we have a few application have been apply in several industry. For example, kalau kita tengok on multi sensory media experience, okay, dan computer generated image and so on. And I got some of previous opportunity going to multi-sensory media experience lah, museum in Australia and in Japan. They have produced one gallery lah, like macam satu museum that we have all the multi-sensory punya ni. And then I think last 2 years ke, okay, they have dia panggil apa tu, the technology, sensory technology lah, when you join the game punya participation through virtual reality and mixed reality. So nanti saya akan share lah kalau sempat nanti. Sorry, I mixed sedikit because the slide ni pun English kan, jadi maybe kita just discuss lah, saya hurai, then maybe we can refer in English juga lah. Okay, mana ni, nak accept ni. Okey, kita sambung berkenaan dengan kreatif teknologi ni. So kalau kita lihat pun tadi seperti saya dah bincang tadi lah, saya dah bincang, kita ada 3D printing, Internet of Things dan sebagainya. This is ada tools yang kita gunakan lah dalam kita menghasilkan kombinasi antara interdisiplin science disiplin lah. How we can integrate all these tools ataupun perkakasan yang kita gunakan dalam kita menghasilkan karya-karya seni dan juga performing art dalam menggunakan kaedah baru, media baru untuk kita menambah baik atau going to improve the quality of our creative punya
produk dan sebagainya. Because bila kita menggunakan kreatif tools ataupun computer teknologi ni, kita boleh memberi lebih experience yang lebih immersive. Immersive ni maksud dia sesuatu yang seolah-olah dalam dunia reality. So kalau kita tengok banyaklah nanti kita akan tengok banyak aplikasi sekarang ni daripada fizikal kepada maya ataupun kepada digital. Itu definisi dia lah tadi, definisi. Okay. And then kalau kita tengok in Malaysia, dia refer to the definition of National Heritage Act, okay, gazetted in December 31, 2005. It is mentioned that the form of tangible and intangible heritage, whether cultural heritage or natural heritage, so considered as a heritage. And then kita kena study sikit lah what the understanding about the heritage. So kalau heritage is something passed from the one generation to another. So maksudnya dia macam warisan lah, warisan. Maksudnya diwarisi diwarisi dari satu generasi kepada generasi tertentu. And then knowledge, heritage is also the knowledge and expertise inherited to us through the way of life, the belief of cultural object, and juga area building, archiving materials, on printing books dan sebagainya. So maksud dia kalau kat sini, kalau yang masih baru dalam heritage ni maksud dia anything yang boleh membawa satu warisan, macam kita tengok warisan bangunan dan juga warisan kebudayaan dan juga kadang material-material lama kan. So yang diwarisi dari satu generasi kepada generasi yang seterusnya, itu namanya warisan, diwarisi kan. And then arkeologi dan juga historical scientific pun kita warisan, ketamadunan dan sebagainya. Yang tu boleh mungkin belajar sedikit lah. Kalau yang dalam bidang heritage mungkin dia lebih mendalam dalam bidang ni. Tapi kalau dalam bidang teknologi kreatif mungkin sekadar kita mengetahui apakah jenis-jenis dan juga jenis-jenis warisan dan juga kepentingan dia dan macam mana bila kita wujudkan program teknologi kreatif ni, jadi macam mana teknologi kreatif ni dapat menambah baik nilai warisan dan juga kaedah dalam memelihara warisan tersebut. Okay, so what is heritage lah? Lebih senang lah. It's about the building environment, natural environment and juga artifact. Ini secara umum dia lah. Okay, secara umum. Jadi kalau build environment ni mungkin structure warisan. Contohnya kalau kita pergi luar negara, kalau di Mesir kan kita ada piramid, dan kalau di setengah di tembok besar Cina dan sebagainya. Dan itu kalau kita tengok yang kata warisan yang purba ataupun yang mungkin beribuan tahun dan juga ratusan tahun. Kita kalau boleh macam kita buat bangunan pun is part of the warisan juga. Contohnya kalau di universiti di luar negara, di Cambridge ke, ataupun kalau kita tengok movie-movie yang ada warisan bangunan lama, samalah kalau di Malaysia pun bangunan lama juga dikategorikan sebagai warisan kepada dari aspek built environment. Kalau natural, warisan natural contoh macam waterfall ke, mungkin kawasan-kawasan yang berbentuk natural, semula jadi. Okey. Dan kalau bentuk artifact yang dihasilkan oleh manusia. So contohnya kalau kita jumpalah barang-barangan purba ataupun mungkin bahan-bahan arkeologi dan sebagainya. Itu yang dimasukkan dengan heritage lah, supaya kita pergi lebih lanjut. Okey, kalau tengok ini pun lebih luas lagi perbincangan dengan heritage. Okey, kita kena kenal sedikit lah sebanyak apa itu heritage supaya kita boleh adaptasikan teknologi komputer ni macam mana untuk memelihara ataupun memulihara secara digital ataupun menggunakan teknologi komputer dalam membuat archiving ataupun memastikan heritage ataupun warisan kebangsaan ataupun warisan kita terpelihara untuk generasi yang akan datang. Okey. Kalau kita tengok juga dia cultural dari konteks cultural dari konteks visitor. Kenapa heritage ni penting? Kita boleh ada satu value terhadap sesuatu negara ataupun sesuatu ketamadunan, supaya kita boleh menghargai apakah warisan kita, asal-usul kita dan sebagainya. Dan kadang-kadang heritage ni boleh dijadikan aset untuk pelancongan dan sebagainya.
Dan kadang-kadang bila kita tengok kalau untuk penyelidik dan sebagainya dia mengkaji aspek warisan, tetapi kita kena berdasarkan satu garis panduan yang jelas dan tepat. Kadang-kadang macam warisan bangunan, kita boleh tengok satu panduan itu maju dari aspek teknologi pembinaan ataupun architecture. Okey, dan itu ada banyak perkara lah. Mungkin satu lagi warisan. Banyak kalau tengok warisan bukan semestinya warisan yang bersifat tradisional, tetapi warisan moden pun, contohnya teknologi hari ini mungkin akan menjadi warisan di masa akan datang. So itu konsep yang kita tengok lah. So kita kena memberi nafas baru terhadap ciri-ciri warisan yang ada agar warisan kita tidak hilang begitu saja. Okey. So kalau kita tengok lagi aspek on cultural heritage, okay, secara definisinya cultural heritage is an expression of the way of living developed by community and passed from one generation to generation, and including custom, practice, places, objects, artistic expression and value. And the cultural heritage is often expressed to as either intangible or tangible cultural heritage. Ini definition by ICOMOS lah. Okay. Boleh saya terus Boleh? Boleh saya teruskan. Okay, nanti kalau ada sesiapa yang nak masuk tu nanti kalau perasan ni lah, sebab saya nak switch screen ni jadi lambat sikit. Okay. Ini kalau kita tengok, saya pun rasanya ada sedikit kesilapan slide ni. Okay, intangible ni. Okay, intangible. Tapi rasa betul ni. Okay, dah dibetulkan. Okay, cultural heritage yang pertama adalah intangible heritage tadi tu, macam performing art, customer culture, or oral tradition, and fine art, craft, dan knowledge and practice. As well as living legacy. Okay, this is considered as a intangible heritage. Okay, dan kalau kita tengok tangible heritage pula adalah dari aspek building, structure, monument, technical structure, document record, dan juga place of worship. Okay, so maksudnya tangible ni yang nampak jelas, ketara lah bahasa Melayunya. Okay, warisan ketara. Dan intangible, warisan tidak ketara. Jadi sebenarnya ada banyak lagi kategori so kita berdasarkan definisi ni. Okey. Kalau kita tengok isu berkaitan dengan empowering heritage and creative technology in Malaysia. So banyak aktiviti ataupun teknologi yang kita adaptasikan dalam kita memperkasa warisan menerusi teknologi kreatif. Okey, dan kita dah belajar macam mana komputer tu ataupun teknologi komputer hari ini menjadi enabler ataupun pemangkin kepada perkembangan teknologi kreatif. Okey, kalau kita tengok persoalan pertama yang kita lihat adalah what are the capability of largely depending on the role of creative technology in disseminating the information. So dari aspek menyebarkan maklumat. So macam mana kata kita transform kedua-dua heritage tersebut, okey, tangible dengan intangible heritage, untuk kita disseminate the information, the value, the culture, okay, throughout the world. Maksudnya dengan adanya kemajuan kreatif teknologi ni, kita boleh disseminate the information of our culture, okay, and to the global community dan sebagainya. Jadi yang kedua persoalan yang kita lihat adalah what are the essential process for building nation identity in Nusantara. That mean when we look into the heritage, kalau dalam skop yang kecil di Malaysia, yang lebih besar mungkin dalam satu Nusantara gugusan Melayu, dan kalau kita tengok lebih besar lagi, okay, the heritage on the bigger perspective, kita tengok the heritage of the world. Okay, so itu salah satu lah. Jadi kalau sekarang ni kita boleh bekerja merentasi sempadan geographical, di mana kita boleh akses kepada maklumat ni, dan kita boleh menggunakan orang kata apa, teknologi yang ada berasaskan teknologi komputer dan ICT ni dalam kita membangunkan ataupun memperkasa warisan kebangsaan dan juga warisan sesuatu negara ataupun komuniti. Okey, yang ketiga adalah what are the medium to preserve and conserve the history of Malaysia heritage, content
as a source of national treasure to be sustained. So maksud dia di sini mungkin kita akan tengok dari aspek the teknologi itu sendirilah. Macam mana teknologi itu dapat diaplikasikan dalam memelihara, preserve and conserve the historical of the Malaysia heritage. Kita tengok dari aspek Malaysia heritage, untuk mempelajari konsep lah. Sebenarnya kita boleh preserve and conserve anything sebenarnya melalui digital teknologi ni, berteraskan teknologi komputer. Yang keempat adalah kita melihat dari aspek how to strengthen the cultural heritage throughout the art education to build national identity. Ini tadilah maksudnya kita membawa ketamadunan kita lah yang menjadi identiti kebangsaan kita. Menerusi memperkasa adalah strengthen the cultural heritage. Dengan adaptasinya di art education dan sebagainya. Dan kalau yang kelima kita tengok how we can shape the behavior and attitude for nation's identity to build sustainable Malaysia environment. Jadi kalau kita tengok tamadun tu akan hilang sekiranya warisan dia tidak terpelihara. Maksudnya kita tengok kalau tak ada monumen, kita tak tahu ini di mana. Dan that's why dalam warisan kata-kata moden kita hari ini banyak kita telah bangunkan pelbagai monumen yang kata apa, yang monumen yang kata apa boleh menjadi warisan kita untuk generasi akan datang. Macam kita dah bangunkan banyak menara-menara monumen tertentu, mungkin baru ataupun masa sekarang ni, bila kita bangunkan sesuatu monumen tersebut mungkin dia belum jadi warisan lagi, tetapi bila kita turunkan ataupun kepada generasi seterusnya dia menjadi satu warisan. So kalau ikutkan untuk monumen, tak silap saya mungkin dalam 50 tahun sesuatu tu dibangunkan, dia telah dikategorikan sebagai warisan. Sama jugalah warisan macam warisan tidak ketara, macam penghasilan recording dan sebagainya. Itu perwarisan juga dari aspek simpanan secara rekod dan sebagainya. Kalau tengok isu pula, isu berkaitan generasi Y dan Z ni, macam mana kita nak memperkasa, enhance the identity among citizen of Malaysia. Sebab kita tahu the warisan ni adalah merupakan identiti national Malaysia kita, sama ada warisan Melayu, warisan Cina, warisan Iban, Kadazan, dusun dan sebagainya, dan kita boleh pelihara menjadi identiti sesuatu kaum di Malaysia yang majmuk ni, yang pelbagai. Yang kedua adalah National Archive Department. Sekarangnya dia tengah membuat observation dan sebagainya, kenapa sesuatu warisan tu tidak kekal dan juga macam mana kita ingin mengekalkan warisan yang ada menggunakan pelbagai medium ataupun kaedah, termasuk penggunaan teknologi komputer. Yang ketiga adalah reading material. Banyak kita perlu memperbanyakkan lagi lah reading material ataupun secara printed ataupun secara digital, di mana kita boleh menggunakan komputer untuk menghasilkan reading material secara menggunakan berteraskan teknologi komputer ni. Maksudnya kat sini dengan menggunakan media baru, dengan menggunakan pelbagai teknologi seperti augmented reality dan sebagainya. Jadi kita boleh membantu dalam menyediakan material yang menarik dan juga yang berkesan dalam memberi pendidikan berkenaan dengan warisan dan juga sejarah kita yang merupakan aset kepada jati diri sesuatu bangsa. Yang keempat adalah heritage source. Di mana saja kita boleh akses, kita boleh transform di heritage punya material dalam bentuk digital dengan penggunaan teknologi komputer. Dan diharap kita dapat menarik minat para generasi baru untuk menghargai dan juga mempelajari apa itu heritage dan juga ketamadunan kita. Yang keenam adalah mobile application. Banyak dibangunkan sekarang ni seperti comic platform dan sebagainya, termasuk penghasilan video dan sebagainya. Jadi yang ketujuh pula kita tengok isu-isu yang berkaitan dengan arts in computer dan juga penggunaan cultural atau aplikasi terhadap cultural heritage ni, using digital and mobile platform based media as a tool to improve awareness. Ini salah satu aspek sahajalah on the awareness, tapi kita boleh buat lebih lagi research dan sebagainya. Ini ada beberapa senario yang saya boleh kongsi menerusi slide ataupun menerusi
kelas kita pada minggu ini. Kita tengok dari aspek in general, to recognize the 21st century will be the century of globalization. So di mana kita boleh memperkenalkan budaya ataupun warisan sesuatu negara itu secara global menerusi dunia tanpa sempadan ni, dengan kemajuan teknologi komputer dan juga perkembangan revolusi industri 4.0, ataupun kita dah mungkin lebih lagi sekarang ni, sebab dengan pandemik sekarang ni kita terpaksa menggunakan teknologi komputer ni sebagai medium untuk kita untuk sebati dalam lifestyle kita pada zaman ini. Okey, dan yang kedua adalah bila kita lihat di aspek of benefit di economic globalization, di mana kita menjadikan cultural heritage kita ni sama ada dalam bentuk maya ataupun fizikal ni sebagai aset dalam aset kepada sesuatu negara ataupun komuniti dalam memperkembangkan ekonomi. Kita boleh ambil advantage lah hasil daripada integrasi antara heritage, art dan juga komputer. Okey. So kalau kita tengok culture ni penting lah dalam proses pembangunan sesuatu identiti negara dan juga komuniti terbabit. Contohnya kalau tak warisan, kalau di setengah negara kita ada warisan dikir barat kan, setengah negeri kan. Okey. Dan kalau di Sabah Sarawak kita ada banyak lagi cultural heritage yang saya pun tidak berapa pasti. Dan macam mana kita nak kata daripada intangible kepada tangible heritage. Jadi dengan adanya teknologi komputer ni kita boleh transform bentuk yang tidak tangible ataupun intangible, tidak ketara, kepada satu artifak record yang ketara sebagai satu warisan. Maksudnya dari aspek orang kata apa, nature dia boleh ditransformkan dengan menggunakan teknologi komputer dan gabungan aplikasi art di dalam memperkasa ataupun memelihara, termasuk memulihara heritage ataupun warisan kita. Okey, yang kelima adalah cultural heritage is not only a formal history but is remain the identity of nation. Yang ni saya dah explain tadi lah. Dan to protect the cultural heritage, okey, dan juga as a key resources to become a driver for sustainable development. Okey. So kalau kita lihat persoalan yang penting adalah the important question, what is the factor must be considered to preserving the cultural heritage through creative industry. So banyaklah, nanti saya akan kongsi satu research yang saya buat. Saya buat satu artikel di mana kita aplikasikan teknologi komputer menerusi perkembangan teknologi augmented reality dalam memperkasa dan memelihara heritage secara menyeluruh lah. Dan satu lagi boleh kita lihat how can the creative industry combine the cultural and the business principle to get to success in preserving cultural heritage. Itu sama. Ini soalan-soalan yang sama saya dah bincang. Okey. Satu lagi adalah proses digitalization. Okey, dengan adanya teknologi komputer ni kita boleh melaksanakan projek-projek ataupun digitalization of the cultural heritage. Macam saya cakap tadi, cultural heritage yang tangible dan juga yang intangible. Jadi kita boleh transform bentuk dia. Okey, walaupun tidak ketara, kita boleh ketarakan. Contohnya kita kata dikir barat, dikir barat itu adalah salah satu intangible. Tapi bila kita buat persembahan, kita record, kita buat satu kandungan digital tersebut, dia akan jadi tangible. Okey. Satu lagi macam puisi, puisi bila kita tulis dan sebagainya, bila diterjem, kita boleh transform dalam bentuk yang pelbagai. Puisi yang sama kita boleh buat dalam bentuk penulisan, dalam bentuk nyanyian, dalam bentuk puisi dan sebagainya. Okay, contoh macam tadi lah, kalau saya share tadi di awal kelas kita tadi, saya share satu video. Kalau you tengok betul-betul sebenarnya dia ada cerita di sebalik video klip tu, tapi dialog tu tak ada. Lagu tu menjadi latar belakang dan dialog perbincangan tu ada ditulis di bawah sebagai subtitle. So itu kalau para pelajar boleh kena pastilah. Dan ini nanti boleh rujuk balik nota-nota ni. Jadi tak perlulah saya ni. Mungkin kita tengok proses of digitalization, ada beberapa risiko jugalah. Mungkin ada ketinggalan ataupun terdapat ketirisan maklumat, ataupun mungkin maklumat tu tidak jelas, ataupun bila kita mewarisi dari satu generasi ke satu generasi, mungkin ada sedikit orang
kata apa, sesuatu yang mungkin tidak terlepas pandang lah dalam kita. Jadi kalau kita menggunakan teknologi komputer, mungkin kita dapat mengurangkan risiko tersebut dengan kita boleh record dan kita boleh buat satu animasi dan sebagainya. Jadi itu salah satulah projek kata digitalization of the cultural heritage. Okey, ini contoh macam mana kita buat 3D scanning untuk artifak-artifak arkeologi dan juga artifak purba. Okey. Dan satu lagi kita boleh the use of extended reality. Tadi macam saya cakap tadi, kita boleh gunakan augmented reality, virtual reality, mixed reality dan sebagainya, dan kita boleh enhance the user experience throughout learning heritage ataupun produce the cultural heritage tersebut. Dan kita boleh extended reality tu macam kita boleh guna the physical punya tools sebagai satu tools yang boleh di-combine dengan virtual environment. Okey, dan sebagainya. Saya pernah experience dia panggil saya pun lupa, kita pakai all the gadget tersebut, kita seolah kita masuk dalam satu dunia reality. Kita bukan duduk di satu tempat, sebenarnya kita bergerak bersama-sama di dalam dunia maya tersebut. Kita menggunakan fizikal kita ni, kita mengharungi virtual reality tersebut dengan tools yang ada. Okey, masa tu saya ambil apa ni, di Genting Highland ada masa tu. Saya ingat dalam 2 tahun lepas ataupun 3 tahun lepas, dia panggil almost to the reality lah punya environment. So kalau sempat saya tunjuk video untuk kita share. Okey, ini contoh dia, Google Arts Culture, aplikasi di peringkat global lah. So kita boleh aplikasikan juga projek-projek sebegini di Malaysia. Jadi kita perlukan kepada pelajar kita lah yang dah mempelajari teknologi kreatif ni untuk sama-sama mengorak langkah untuk mendigitalizekan artifak-artifak ni dengan teknologi yang ada. Jadi kemahiran ni lah yang kita diajar di Fakulti Teknologi Kreatif dan Warisan. Okey, kita lagi satu, mungkin kita boleh tengok juga the use of extended reality. Okay, the use of mixed reality for exhibition enhancement, virtual element for map, and then virtual human character pun kita boleh buat dan sebagainya. Dan on exhibition of space, kita boleh buat exhibition secara maya, tetapi kita sebenarnya exhibition realitinya adalah dalam satu bilik yang kecil sahaja. Tetapi bila kita transfer dalam bentuk maya, kita boleh masukkan experience tersebut dalam virtual reality menerusi konteks di extended reality tadi. Dan kalau kita tengok yang seterusnya adalah exploring the support the user to visualizing the historical aspect dan sebagainya. Satu lagi on 3D digital content. Okay, seperti dalam minggu-minggu sebelum ni, daripada 3D digital content kita boleh print sekarang ni menggunakan 3D printer. So banyak teknologi yang boleh menyokong dalam kita memelihara cultural heritage, termasuk tangible ataupun intangible heritage. Okey, ini satu lagi, scanner. Macam mana kita dapat satu artifak-artifak arkeologi kita transform dalam bentuk digital. So kita mungkin boleh buat satu digital reality atau mixed reality museum. Okey, saya percaya tak banyak lagi lah di Malaysia ni. Mungkin kita boleh belajar dan mungkin the physical museum tu tak ada lah, tetapi dalam bentuk digital ataupun dalam bentuk virtual ni kita boleh meningkatkan dia panggil experience, dia panggil immersive, secara immersif. Okey, experience penonton terhadap memahami sesuatu artifak tersebut. Okey, macam tadi ada virtual museum dan sebagainya. Kita boleh create hyper realistic real life scenario. Okey, maksudnya bila kita masuk satu kawasan, kita boleh ada bau, boleh rasa macam kita berada dalam situasi tersebut. Okey, antara contohnya macam kalau theme park lah, kalau mungkin kita boleh tengok lah, kalau tak boleh pergi secara fizikal pun kita boleh pergi secara maya. Okey, kita pergi Disneyland ataupun kita pergi kalau di Singapore lah, dekat sikit ni, apa nama tu, siapa yang tinggal di dekat Johor, ada tak? Ada tak yang tinggal dekat Johor? Ada tak? Tak ada sih. Tak ada. So boleh pergi USS, Universal Studio. Dia ada satu simulation on Transformer. Tak tahulah sekarang ni macam mana, because
dah COVID macam ni, pergerakan mungkin terhad, jadi kita boleh duduk dalam satu tu, kita seolah kita berada dalam movie tersebut. Jadi kita berinteraksi dengan virtual reality environment dan juga kita boleh memahami. Jadi kita boleh menggunakan konsep tersebut untuk dari aspek heritage. Okey. Okey, ada baru masuk tadi, tak sempat nak accept, boleh masuk lagi sekali. Okey. Kalau saya kecilkan tak nampak pula. Okey. 45, okey. So ada sedikit lagi sebelum kita habis. Satu lagi simulation, macam kita buat kapal terbang dan sebagainya, itu pun untuk dari aspek penggunaan simulasi. Kita boleh simulasi juga macam mana kita menjadi seseorang dalam sesuatu dunia baru, ataupun mungkin kita nak masuk dalam dunia zaman purba. Jadi kita seolah kita wujud dalam environment tersebut lah. Jadi kita perlukan kepakaran teknologi kreatif untuk menghasilkan the similar environment yang kita ingin sertai secara maya. Okey, ini satu lagi kita tengok kat YouTube pun boleh. Nanti saya akan share beberapa YouTube lah dalam grup nanti untuk tengok memahami apa itu aplikasi culture ataupun teknologi ataupun ketamadunan yang kita boleh aplikasikan menggunakan teknologi komputer dan ICT ni. Okey, sebab dia adalah kombinasi antara sains dan art lah. Jadi kalau kita tak tahu teknologi, kita tak tahu tools yang perlu untuk menghasilkan satu kandungan. Kalau kita tidak tahu art, macam mana kita nak buat the art of utilizing the experience of the user using the digital environment. Okay, so ini satu contoh lah, ni contoh yang saya buat kajian lah berkenaan dengan augmented reality. Ini satu contoh, contoh museum experience secara imersif. Okay, di Museum of Natural History, okay, American. Ini adalah mungkin contoh. Kalau paling dekat lah, mungkin kita boleh pergi di mana, saya ingat dekat Pusat Sains Negara pun dia adalah beberapa elemen untuk kita pelajari. Okay, perkara ni. Dan sekarang ni kita dah berkembang menggunakan artificial intelligence lah untuk meningkatkan kadar imersif ataupun kadar user experience yang kita lalui secara maya. Walaupun kita lalui secara maya, tetapi kita boleh feel secara reality. Itu maksud dia kalau kita boleh adaptasikan artificial intelligence ni. Macam kita ada kan sekarang ni pelbagai tools yang kita boleh gunakan dan kita boleh experience, okay, dan sebagainya. Okay, satu lagi adalah digital game for cultural heritage. Banyak kita boleh menggunakan content cultural heritage ni untuk menghasilkan digital game. Okay, sekarang ni kalau kita tengok banyak game-game yang dihasilkan, kalau dia ada menerapkan unsur-unsur culture. Sebenarnya games ataupun computer environment ni dia adalah imitation kepada the real world environment. So itu yang kita kena pastilah kaedah dalam kita menghasilkan sesuatu kandungan kreatif. Dia sebenarnya cultural heritage ni adalah content. Okay, digital game tu adalah hasil, dan juga teknologi di sebalik penghasilan digital game tersebut adalah teknologi komputer. Okey, itu adalah gabungan antara komputer dan art dalam cultural heritage. Itu contoh, okey, yang kita kena pasti. Okey, dan mungkin kita ada masa sedikit lagi, 1 minit 2 minit lagi, saya akan share satu research article yang dibangunkan. Okey, ada banyak slide kan ya? Tak banyak dah. Okey, digital game cultural walkthrough. Ini kalau kita hasilkan satu walkthrough environment dalam kita menyelami situasi sebenar, walaupun dunia maya tetapi dunia sebenar heritage tersebut ataupun artifak purba, termasuk artifak architecture dan sebagainya. Ini contohnya kita dalam game juga ada satu outcome kepada integrasi antara art dan juga computer teknologi, okay, dalam kita menterjemahkan sesuatu cultural heritage tu dalam bentuk game. Saya rasa tak ada game lagi lah yang fokus kepada kerajaan Melayu ni. Saya rasa kalau ada kepakaran kita, mungkin kita boleh buat game yang kita membawa karakter-karakter purba ataupun karakter-karakter Melayu kita ni yang boleh dipasarkan di peringkat antarabangsa. Jadi orang secara tidak langsung, masyarakat global ataupun masyarakat dunia dapat mempelajari cultural heritage kita yang ada di Malaysia ni. Okay, ini kita terpaksa lah
okey, menggunakan ataupun game yang dihasilkan dalam culture yang berbeza, contohnya Napoleon dan sebagainya ini. Dan ini contohlah kalau kita boleh buat di dalam konteks Malaysia kita ada 3 kaum yang berbeza kan, yang itu mungkin kita boleh menggunakan software ataupun game yang kita hasilkan itu dalam mewujudkan integrasi kaum dan sebagainya. Itu kita boleh fikirkan sabarlah nanti. Ini adalah untuk 3D exploration dan sebagainya. Kita boleh improvise the actual artifact kepada bentuk digital yang lebih jelas. Macam kalau kita tengok aplikasi simulasi pendaratan di Marikh dan sebagainya, itu pun salah satu contoh. Dia bukan live, hanya ni data-data yang ni di proses untuk menghasilkan satu image. Itu lebih dalam lagi lah. Value of the heritage pun kita boleh tambah baik dengan menggunakan teknologi komputer. Kita boleh transform heritage yang dalam bentuk asal kepada bentuk yang lebih menarik dan bentuk yang lebih sustainable. Macam digital, kita boleh simpan, kita boleh replicate, kita boleh disseminate this heritage value kepada dalam dunia maya. Jadi as a conclusion, kalau kita tengok, the cultural heritage play a very important role in our life. What to keep to attach into traditional ataupun belief for society dan sebagainya, dan kita boleh adaptasikan dalam konteks hari ini dan untuk memperkasakan heritage kita dan kita transform dalam bentuk yang lebih menarik. Dan kita boleh tingkat juga kan awareness lah through curriculum. Bila kita boleh disseminate all this information, orang dapat belajar dengan lebih senang dan memahami satu culture tu dengan lebih mudah dengan penggunaan teknologi digitalized ni. Dan satu lagi kita tengok on heritage education pun kita kena boleh, maksudnya kita lebih mudah lah pada educator ataupun cikgu-cikgu ataupun ahli akademik untuk memberi pendidikan, bukan sekadar secara formal saja, secara informal juga dalam bentuk yang lebih menarik dan interaktif. Jadi the best way kita boleh juga menggunakan teknologi komputer ni sebagai satu alternatif untuk kita untuk preserve ataupun untuk memelihara atau memelihara heritage kita dan juga warisan kita, dan kita menjadi, kata apa, kita boleh mengadaptasikan teknologi komputer ni dalam pelbagai aspek lain juga untuk kita memperkasa culture heritage ni. Dan apa yang penting adalah kalau kita menggunakan teknologi komputer ni, kita tengok dari speed semakin laju, kita boleh proses data yang banyak dan kita boleh hasilkan satu ilustrasi yang lebih jelas dan lebih sharp. Dari sudut kualiti, kita dah teknologi dah berkembang, kita boleh, cara kita bekerja juga berbeza dan kita hasilkan kualiti yang lebih tinggi. Kalau kita tengok dulu filem-filem lama dengan filem-filem yang baru, filem yang baru ni dia lagi kualiti tinggi disebabkan perkembangan teknologi tu. Okey. Dan satu lagi adalah reliability of the system computer ni, dia semakin semakin pintar lah dengan perkembangan artificial intelligence dan juga data analitik. Jadi data boleh proses dengan laju dan juga data pun banyak sebab kita hasilkan banyak data digital setiap hari. Satu lagi, kita menggunakan sistem komputer ni walaupun dia versatile lah, dapat diterjemahkan ataupun menghasilkan satu konten yang interaktif supaya kita boleh belajar dan juga tambah baik dari masa ke semasa hanya menggunakan software dan juga sistem sokongan enabler komputer ni. Okey, dari sudut akademik, saya rasa the important of art ni sebab kita nak terapkan ataupun menjadi konten kepada artifak heritage tersebut. So kita kena tahulah sedikit sebanyak art dan sebagainya. Jadi kita ada dari inisiatif community, kita ada World Art Day. So kita kena transform juga art ni dalam bentuk yang lebih menarik menggunakan teknologi komputer yang ada ni. Dan saya rasa itu slide yang terakhir. Mungkin saya nak share sedikit kajian yang telah saya buat. Sebelum kita habis, ada 5 minit lagi, saya minta 1 minit lagi. Okey, sebelum kita akhiri kuliah kita pada minggu ini. Okey, so ini ada satu paperwork yang saya hasilkan bersama penyelidik, iaitu The Exploratory Study on Mobile Augmented Reality Application for Heritage Content. Maksudnya heritage content kita ni boleh diterjemahkan dalam bentuk mobile augmented reality. Okey, so saya tengok sikit lah. Ini antara kajian yang telah dibuat. Okey, kajian telah dibuat, kita melihat macam mana kita boleh tengok the potensi aplikasi augmented reality dalam pembangunan heritage content. So terima kasih kepada penyelidik bersama saya, iaitu Fatin Nur Syafawati. Okey,
Ahmad Rasdan dan juga Prof Ahmad Rasdan dan juga Profesor Madya, teknologis Khairul Azhar, yang menyumbang kepada penghasilan artikel dan research content. Kalau kita tengok tadi mixed reality tadi tu, okey, kita untuk kita aplikasikan dalam bentuk mobile apps. Jadi saya pergi kepada aplikasi lah, senang sikit, saya rumus sikit. Mungkin kalau ada masa nak baca, boleh baca lah, boleh download di journal ni. Okey, kita tengok augmented reality and virtual heritage ni. Maksudnya kita ada environment yang lama tetapi kita boleh reconstruct the heritage dalam bentuk yang lebih realistik tapi dalam digital image. Okay, computer generated image. Satu lagi kita boleh menggunakan untuk modeling, untuk memberi lebih experience kepada the architecture yang ingin dibangunkan, the historical architecture. Yang satu lagi, yang seterusnya adalah kita boleh juga menghasilkan satu apps ataupun berkaitan, kita ibarat macam like time machine. Jadi kita dapat menggunakan aplikasi ini yang dibangunkan untuk kita mengetahui apakah situasi yang berlaku pada sesuatu tahun ataupun secara historical, secara kronologi. Jadi kita boleh hidupkan balik karakter-karakter yang mungkin ada pada masa itu berdasarkan pembacaan ataupun rujukan secara teks ataupun penulisan. Itu salah satu aplikasi yang kita boleh buat. Dan mungkin boleh rujuk yang lebih lanjut paper yang saya ataupun jurnal di Journal of Advanced Management Science. Ni lama dah, saya dah publish 2016. So saya rasa mungkin kita boleh berakhir. So saya rasa sekadar itu saja untuk minggu ini. Dan sekian dulu untuk lecture minggu ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, dan selamat maju jaya, dan sehingga kita berjumpa lagi pada minggu hadapan, insyaallah. Terima kasih. Insyaallah saya sama saya. Okey. Dr. 9 TV. Okey, teruskan menyokong Dr. 9 TV.